Okay, saya Salina Wati dari Taman Saga Kulim. Okay, saya sebelum ni menghadapi masalah parut dekat muka, dalaman. Dari segi dalaman saya sebab sebelum ni saya pernah mengalami kemalangan. Jadi paling ketara sekali parut saya ni di bahagian mata dengan muka dan juga bahagian kat bahagian bawah ni lah. Jadi sebelum ni saya dah cuba banyak produk. Okay, dah try pakai krim, macam-macam krim. Ada kesan sikit sajalah. Tapi sampai saya jumpa seorang rakan yang mana dia memperkenalkan produk ni, produk Inais ya. Jadi setakat ni saya dah makan sebanyak 3 keping, lebih kurang dalam 2 minggu. Yang pertama saya dapat lihat pada hari pertama cuma kesan daripada fizikal. Maksudnya saya makan tu pening sikit. Lepas tu biasa macam nak meloya. Okay, biasa lah kan benda-benda baru kita cuba. Tapi bila hari yang dah habis satu papan tu saya pakai, apa yang saya nampak, parut yang ada kat bahagian muka, bahagian kesan daripada kemalangan tu dah nampak pudar sikit. Jadi maksudnya ada perubahan lah dari segi produk ni. Yang pertama, bahagian mata saya ni boleh nampak kurang dah. Kemudian bahagian muka saya nampak kesan-kesan daripada apa ni orang kata apa, jerawat. Jerawat dan juga jerangkat tu pun dah banyak hilang. Jadi saya ingat berpuas hati lah dengan produk yang kawan kenalkan ni lah. Dari satu, dari segi sistem dalaman, yang apa yang saya dapat rasa, yang pertama dari segi makanan, pemakanan saya dah kurang, tak makan banyak dah. Okay, jadi maksudnya dia boleh reduce lah saya punya tahap kolesterol. Okay, yang kedua, kita boleh dapat rasa masa daripada sebelum ni saya rasa litis sebab saya berniaga. Tapi bila saya makan ni, alhamdulillah tak litis lah sangat kan. Jadi orang kata senang nak bangun, tak malas nak berniaga lah. Okey, lagi ada satu, bila kita makan ni, kali pertama kita jangan risau sebab benda ni memang kita akan rasa kesan-kesan. Tapi pada minggu yang kedua saya makan, dah tak ada apa-apa, semua okey. Nampaklah perubahan. Memang terima kasih lah pada produk Inais kepada kawan saya yang perkenalkan. Okay, lagi satu, yang paling kita boleh nampak pada terbaiklah untuk wanita-wanita ya. Bila mana yang mana siapa menghadapi masalah segugut ataupun masalah pilek yang tak teratur. Tapi bila saya makan ni saya nampak perubahan lah. Daripada hari yang dalam 2-3 hari yang mana itu dia boleh lancar dalam masa seminggu. Bila tu maksud saya rasa kalau kita maintain pakai pakai Inais ni, insya-Allah siapa yang menghadapi masalah kita rahat yang tak teratur, dia akan datang dengan cara elok.